بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله. الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري yassir li amri wa hlul lil isani yafqahu qawli sallallahu al azim alhamdulillah kita telah bersama-sama pada pagi ini untuk kita melaksanakan tanggungjawab kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita membaca ayat-ayat suci al-Quran kita telah bersama-sama berselawat sama-sama bertahlil, sama-sama beristighfar, sama-sama ber memuji kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan kita berdoa dengan sepenuh pengharapan agar doa yang kita panjatkan akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Jadi, pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini dalam keadaan kita masih lagi mungkin ada di kalangan kita yang masih lagi terkenangkan dan peristiwa sedih yang berlaku terhadap uh, anak kita yang mana mereka ini dalam proses menuju uh, ke tempat mereka mencari ilmu Allah taala tarik nyawa mereka dalam keadaan yang tidak disangka dan 15 orang kan. dan uh, beruntungnya mereka kerana dalam keadaan usia yang muda dan dalam keadaan dipahamkan mereka ini jenazah mereka ini di solatkan pada jam 3.30 pagi dengan Ribuan yang hadir menyolatkan mereka. Mungkin di kalangan mereka ini kita tak tahu apa amalan mereka. Walaupun dalam keadaan pemergian mereka dalam keadaan yang mengejutkan. Tetapi kita lihat bagaimana satu negara kan mungkin mereka yang bernama ni, mereka yang mengetahui akan berita ini pastinya akan merasai kesedihan. Pastinya akan merasai sesuatu kehilangan. Kan. tetapi Allah Ta'ala menjemput mereka dalam keadaan yang tidak disangka-sangka dalam perjalanan menuju ke medan ilmu untuk mereka kembali menyambung ilmu mereka, menuntut ilmu mereka dan dalam keadaan disolatkan dengan ribuan di kalangan jemaah yang hadir dan kita sendiri pun tak tahu adakah di mana kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita ini akan dapatkan disolatkan oleh jenazah yang cukup ramai sebegitu apapun kita terus mendoakan agar mereka ini ditimu segala amal ibadah mereka. Mereka ini akan diberikan keampunan oleh Allah SWT. Dan kita doakan agar syurga menjadi tempat yang menanti mereka insyaAllah. Jadi pada pagi ini kita menyambung kembali perkongsian kita melalui 30 usian Imam Syafi'i. Dan kita masuk kepada muka surat yang ke- 126. 126 Dan saya juga mohon maaf hari ni Tak perasan bateri laptop habis Tiba-tiba je padam hal saya dah cucuk dah plug tu Tetapi rupanya plug cucuk tak on Tiba-tiba dia saya duduk mengaji seorang Itulah kadang-kadang dalam perancangan yang kita lakukan Allah Ta'ala lebih mengetahui dan akan, akan segala-galanya mungkin tadi saya pun tak pasti rasa macam ada tertinggal satu ayat saya tak pasti kalau tertinggal mohon maaf kadang-kadang itulah -kadang, manusia biasa kan Aa, jadi mohon maaf atas segala kelemahan yang berlaku apa pun insya-Allah kita teruskan pada pagi ini dengan peringatan seterusnya iaitu sebenarnya manusia sedang tidur tetapi akan bangun apabila mati manusia sebenarnya sebenarnya manusia sedang tidur tetapi akan bangun apabila mati. Ha. apa benda tu Ustaz? Tidur tetapi ha, kita tidur tetapi ha, kita ini hidup tetapi tidur. Bila nanti dah meninggal baru kita bangun. Ha, kan? Bagaimanakah ceritanya tu? Kalau kita kata Ustaz hidup-hidup lah Ustaz. Mati-mati lah Ustaz. Apa hal pula waktu kita hidup? Dia kata, kan kita tidur. Tidur kan waktu malam. Ha, kan? Tetapi mendalam sungguh sebenarnya kalau kata kita kalau kata kita perhatikan kata-kata ini sebenarnya manusia sedang tidur tetapi akan bangun apabila mati kan ini hakikat hakikat kejadian kita ini hakikat banyaknya manusia di muka bumi ini waktu kita hidup kita terlupa akan hakikat kejadian penciptaan Allah Taala menciptakan kita apa dia akan ha, yang pertama yang dikatakan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-30. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون azim. Dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat. Sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di bumi. Mereka bertanya tentang hikmat ketetapan Tuhan itu dengan berkata, Adakah engkau ia Tuhan kami hendak menjadikan di bumi itu orang yang akan membuat bencana dan menumpahkan darah yakni berbunuh-bunuhan Padahal kami senantiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu. Dan Tuhan berfirman sesungguhnya aku mengetahui akan apa yang kamu tidak mengetahuinya. jadi di awal ayat ini mengatakan apa dia? Bila mana Allah Ta'ala ingin menciptakan khalifah di muka bumi ini. Maka yang dilantik menjadi khalifah adalah umat manusia. Kitalah. Ha, ini hakikat kejadian kita tujuan diciptakan kita untuk menjadi khalifah. Bila mana nak menjadi khalifah, maka banyak amanah, banyak tanggungjawab yang perlu untuk kita laksanakan. Tetapi itu yang dikatakan apa dia manusia itu dalam keadaan kita hidup tetapi kita tidur. Allah Ta'ala perintahkan kita macam-macam perintah. Allah Ta'ala memerintahkan kita memegang amanah dengan sebaik mungkin. Tetapi berapa banyak amanah yang kita ingkari. Allah Ta'ala memberikan kita peluang dan juga ruang untuk mencari bekalan sebanyak mungkin tetapi berapa banyak amalan yang kita lakukan saban hari kan kita banyak mengejar hidup di dunia ini untuk dunia semata-mata ha, kan? kita sibuk dengan dunia kita sehingga ada kalanya ada di kalangan umat manusia sembah yang pun dia tak buat ha, kan? tutup aurat pun dia tak buat Allah Akbar kadang-kadang bahkan bila mana orang tegur kan kenapa tak tutup aurat dia kata apa dia kubur masing-masing dia kata ah ha, ada yang mengatakan, tunggulah esok kalau kata aku dah pencin, nak ajak pergi masjid, dia kata tunggulah, besok umur 55, 60 tahun, datanglah ke masjid, tak payah kau nak sibuk-sibuk urusan aku. Sedangkan itu perintah Allah. Perintah Allah memerintahkan kita melaksanakan amal-amal kebajikan. Ha, kan? Solat fardu' lima waktu, menutup aurat, menunaikan haji, berpuasa, menunaikan zakat dan sebagainya. Baru-baru ha, ni saya jumpa dengan seorang sahabat uh, ha, dia jumpa saya Ustaz saya, saya tak tahu Ustaz selama ni rupanya saya bayar zakat di pejabat zakat rupanya aa, saya boleh dapat kembali beberapa saya tak ingat berapa persen dipulangkan kembali kepada dia untuk diagihkan kepada kepada orang-orang yang layak di kalangan asnaf dia kata selama ni dia tak tahu ha, jadi maknanya orang yang membayar zakat ni dia juga ada peluang tapi untuk mereka yang membayar zakat dengan nilai yang besar lah ha, tak silap sahabat ni dia bayar zakat apa 67 ribu ke 100 ribu begitulah kan zakat perniagaan dia. Ha, jadi maknanya dia ada tanggungjawab. Dia dah bayar pada zakat. Zakat bagi balik kepada dia untuk diagihkan kepada mungkin asnaf, fakir, miskin dan sebagainya yang berada dalam lingkungan kehidupan. Ha, jadi kita ini Allah Ta'ala berikan banyak peluang untuk kita menjadi insan yang terbaik. Maka kita laksanakan dengan sebaik mungkin. Alhamdulillah beberapa hari yang lepas dan hari ini adalah hari yang terakhir untuk kita melaksanakan ibadah korban kita. Ha, kan? Jadi hari ini adalah hari terakhir kita nak melaksanakan ibadah korban. Saya pada ada jemputan hari ini di Jabat Polis Merin Selangor di Pulau Indah. Tak pasti pun apa saya sempat nak pergi. Pagi-pagi tadi 6 lebih dia WhatsApp dah Ustaz. Pagi ini Ustaz eh, insyaAllah saya kata kalau sempat saya sampai lah. Jadi Alhamdulillah mungkin di kalangan sahabat-sahabat juga ada yang melaksanakan ibadah korban. Jadi Hari ini juga hari terakhir kita nak berkat di jadi insyaallah kita laksanakan ibadah korban sebagai tanda bersyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala Allah taala memberikan peluang kepada kita jangan kita kata kita tak mampu sedangkan kita mampu sebenarnya apa dia had kemampuan yang Allah taala berikan kepada kita bila mana seseorang itu ada uh, cukup uh, makanan pakaian tempat tinggal untuk dirinya dan juga tanggungannya selama Uh, sampai kepada hari-hari tashrik sehingga hari yang keempat kan sehingga kita katakan hari yang ke-13 uh, bulan Zulhijjah cukup makan cukup pakai tempat tinggal dan ada lebihan untuk kita masuk dalam ibadah korban maka menjadi tanggungjawab kita untuk menunaikan ibadah korban dan salah satu daripadanya dikatakan apa dia adanya tanggungjawab sunnah kifayah dalam keluarga kita Sekurang-kurangnya sunnah kifayah itu ialah dalam satu keluarga pastikan ada seorang pun jadilah yang menunaikan ibadah korbannya. Ha, jadi kita kembali kepada apa yang dikatakan sebenarnya manusia sedang tidur tetapi akan bangun apabila mati. Kerana kita lupa waktu kita hidup ini kita terlalu mengajar dunia hingga kita terlupa bahawa hakikat kejadian kita ini yang pertama tak lain tak bukan untuk kita ini menjadi khalifah di muka bumi ini. Itulah tanggungjawab kita yang pertama. Yang keduanya apa dia? Yang kedua dinyatakan dalam surah Az-Zariyat ayat 56. Inilah yang selalu kita dok dengar. Apa dia? A'udzubillahi Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal <tul> insa illa ya'budun tidak aku ciptakan dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdi kepadaku mengabdikan diri kepadaku dengan melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan apa juga yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kita ini ada tanggungjawab melaksanakan ibadah kita apa yang Allah Ta'ala perintahkan menjadi kewajipan kepada kita. Ha, sebab itu menjadi kewajipan juga kepada kita. Kalau ada kawan-kawan kita yang buat maksiat, apa dia tanggungjawab kita? Kita tegur mereka ini. Kalangan masyarakat kita, kita tegur mereka ini. Ha, sekarang ni orang buat maksiat dalam keadaan tanpa ada rasa segan silu. Kan dihalayak ramai Allah. Kadang-kadang saya pun pening saya duduk tengok dia orang ni. Ha, pening saya duduk tengok kadang-kadang mereka melakukan maksiat dalam keadaan tanpa segan silu ha, kan dah tunjuk di halayak ramai share pula lagi dalam dalam media sosial kan kita tengok kadang-kadang saya sendiri pun segan tengok orang perempuan kan orang lelaki sat ukut satu hal orang lelaki sat ukut orang lelaki sat orang lelaki pakai seluar pendek, orang lelaki pakai baju tak ada lengan. Ha, ini benda yang benda-benda yang kita selalu tengok kan bahkan dalam masyarakat kita dah dinormalisasikan benda ni macam tak ada apa-apa. Ha, kan. Tetapi yang lagi sedih yang bila mana kita tengok ada di kalangan wanita-wanita dia duduk isap okok selama depan orang ramai. Naik kereta isap okok, isap vape pakai baju tak ada lengan, pakai seluar pendek lebih pendek daripada orang lelaki na'udzubillah. Ha, kan. Jadi kita pastikanlah kan agar Zuriat keturunan kita dalam keadaan berpakaian dengan pakaian yang sempurna. Sebab itu dikatakan apa dia adanya manusia yang berpakaian tetapi telanjang. Dia berpakaian tetapi telanjang. Jadi jangan sampai kita tergolong di kalangan orang yang dikatakan berpakaian tetapi telanjang. Sebab apa? Ini adalah yang dikatakan sebagai hakikat kejadian kita bahawa kita ini dijadikan wa ma khalaqtul wal insa illa liya'budun tidak aku ciptakan uh, jin dan manusia itu bukan sahaja kita tetapi uh, jin juga akan uh, cuma kita tak nampak uh, kalau kata kita nampaklah jin tu solat sama-sama berjemaah dengan kita uh, kan. jadi kita ni pun uh, kita pun rasa mau risau uh, nak pergi semayang sebab apa? kita ni bila tak nampak pun pergi masjid seorang-seorang kita rasa macam seram je. Pergi masjid pun seram. Pergi kubur pun seram. Ha, kan masuk kebun seram. Masuk hutan seram. balik rumah seorang-seorang seram. Semua kita nak seram. Ha, kan. Jadi ingatlah bahawa kejadian kita ini ada yang menciptakan kita. Dan kita ingat bahawa Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa senantiasa berada bersama-sama dengan kita. Dan kita ingat bahawa sesungguhnya hidup di muka bumi ini hanyalah Sementara tidak kekal abadi ha, Jadi sebelum kita katakan apa dia Dalam keadaan kita tidur ini Maka kita bangkitlah segera Sebelum mana kita bangkit Bila mana kita mati nanti ha, Jadi ada satu nasyid Kan nasyid lama dia? Wahai insan Ingatlah kamu Hidup di dunia Tiada abadi Sebelum terlambat Sedarlah diri Buatlah amal Sebelum mati Jadi insyaAllah Sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Maka kita sedarkan diri kita Bangkitnya kita Dalam keadaan kita masih hidup Jangan sampai bila mana nanti dah sampai ke tanah perkuburan baru kita rasa nak menyesal. Kadang-kadang kita tengok sampai ke tanah perkuburan pun kan mengiringi jenazah tapi ramai ah, orang tak sedar juga ha, kan kadang-kadang sedih tak ada tengok kan yang menguruskan jenazah kan penggali kubur contohnya yang memandikan jenazah yang bawa van jenazah setiap berlaku ni kematian mereka inilah yang berada dekat dengan dengan kematian itu melihat bagaimana berlakunya kematian tetapi bila mana keluar daripada Tanah perkuburan nampak tak ada keinsafan sedangkan kita ini dituntut datang ke kubur untuk apa dia untuk kita memberikan peringatan kepada kita dalam keadaan uh, inilah kematian yang akan menjemput kita tetapi mungkin sebab dah terbiasa sangat ah ha, kan dekat luar pakai seluar pendek lagi risak ngok lagi ha, kan kemudian uh, solat tak datang tak, tak mau nak buat masjid tak nak datang majlis ilmu tak nak datang sedangkan mereka inilah yang menguruskan kematian jadi apa yang boleh kita lakukan Maka yang pertama kita tegur mereka dalam Islam Tegur mereka dengan sebaik mungkin Dengan berhemah hmm, Kalau kata tegur tak boleh kan Akhir sekali paling lemah Kurang-kurangnya kita doakanlah mereka ini Jangan kita caci mereka Jangan kita hina mereka Kerana mungkin dalam banyak-banyak doa Yang kita semua panjatkan Ada doa yang Allah Ta'ala akan angkat doa tersebut dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Allah. Okay. Jadi pada pagi ini kita lihat sekali satu lagi peringatan selain daripada kita nak menyedarkan diri kita daripada tidur kita kan daripada tidur kita kita hidup tetapi kita tidur kita ingat bahawa hakikat penciptaan manusia ini yang pertama tadi menjadi khalifah yang keduanya untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiganya dalam surah Al-Ahzab ayat 72 yang bermaksud sesungguhnya kami telah menawarkan amanah kepada langit, bumi dan gunung ganang tetapi semuanya enggan untuk memikul amanah itu dan mereka khawatir tidak akan melaksanakannya yakni kerana beratnya amanah itu lalu dipikullah amanah itu oleh manusia ha, jadi amanah kita kan nak mentadbir muka bumi ini nak mentadbir alam apa namanya bumi ini dengan penuh rasa amanah. Ha, jadi kita kena laksanakan amanah kita dengan sebaik mungkin. Ha, jadi amanah kita apa dia? Melaksanakan segala perintah Allah dengan amal-amal kebajikan dan meninggalkan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dua perkara je kita diperintahkan. Laksanakan perintah Allah, tinggalkan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak banyak pun. Ha kan. Maknanya dari segi amanah itu dua dan diciptakan kita ini laksanakan amal kebajikan tinggalkan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah moga uh, pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini uh, walaupun ada yang diuji. Uh, saya baru dapat WhatsApp ni, tengok dalam WhatsApp uh, ada di kalangan AJK-AJK masjid saya ni rumah mereka banjir. Ada uh, dapat WhatsApp lagi kata ada jalan-jalan yang tutup kerana banjir. Uh, jadi ini juga ujian Saya eh, pun tak sedar waktu bila hujannya kuat ke tidak saya pun tak sedar letih sungguh 2-3 hari ini untuk menguruskan apa nama ni sama-sama terlibat dalam ibadah korban Alhamdulillah kan banyak ada kalangan jemaah yang mereka ini mampu mampu menginfakkan harta mereka untuk ibadah korban Aa, di masjid tahun ni sebagaimana kebiasaan kita tetapkan limit kita 20 ekor lembu, 10 ekor 10 ekor kambing. Aa, Alhamdulillah di Al persatuan penduduk saya ni juga Tahun ni biasanya dua ekor lembu dan juga kambing Tahun ni Alhamdulillah jadi empat ekor lembu dan tiga ekor kambing nah, Jadi masa hari tu kami pesan dengan kawan-kawan Biar kita penat sehari Jangan kita penat dua hari ha, Jadi daripada pagi sampai tengah hari ke masjid Petang kita sambung lagi Dan Alhamdulillah dalam pengurusan ibadah korban itu juga Sebenarnya Allah Ta'ala memberikan kita peringatan Tentang amanah kita Apa dia? Amanah kita untuk membantu saudara-saudara kita Yang dalam keadaan kesusahan, kepayahan yang mana mereka ini mungkin nak beli daging daging segar dalam keadaan harga yang mereka tak mampu milik ha, kan? jadi kadang-kadang ada orang petikai dan saya masuk ibadah korban satu ekor ni keluarga saya semua ha, kan? jadi kita nak bagi penerangan ni Pak Yah kadang-kadang dia dah ambil dah siap-siap ha, daging korban mereka ni dah asing dah siap-siap ha, jadi kita kena beri kefahaman bang kalau boleh kita ikutlah yang terbaik satu per tiga untuk yang punya hanjat satu per tiga kita peruntukkan untuk fakir miskin, asnaf dan sebagainya Satu per tiga lagi kita bagilah hadiah kepada kawan-kawan ni yang buat kerja kan Bukan upah tapi kita bagi hadiah kepada mereka Sebab ada orang tak faham dia kata dia masuk ibadah korban Seekor lembu kan daging tu seratus kilo Kenapa kami cuma dapat tiga puluh tiga kilo sahaja dia kata Ha kan saya kata kalau abang nak seratus kilo semua Abang buat ibadah korban buat kat rumah sendiri Ha kan ambiklah semua bang tapi jangan lupa satu per tiga untuk fakir miskin itu yang paling penting ha, paling penting kat situ kan dan ingat jugalah kan kawan-kawan kita yang tolong ni kan kawan-kawan kita yang tolong ni pun kita bagilah hadiah mereka. Mereka datang bukan niat nak nak, nak minta daging tu pun dan salah satu yang ibadah korban ini kita dapat dapatkan ukhwah dan juga silaturahim. Kita bantu saudara-saudara kita yang susah. Okey? Yang dalam keadaan fakir miskin dan sebagainya. Yang keduanya, bila mana ramai-ramai kawan-kawan datang, kita dapat rapatkan ukhwah, tanya kabar berita, kan kita berbual masa inilah antara hikmah kita berkorban. Bukan semata-mata kerana dagingnya saja, tetapi di situ adanya tanggungjawab kita untuk merapatkan ukhwah, merapatkan silaturrahim dan kita bertanya kabar berita, saling doa, mendoakan kebaikan bersama. InsyaAllah banyak hikmah, natijah yang kita ambil daripada semangat korban dan baru-baru ini ada seorang sahabat saya share dia kata khutbah uh, antara teks khutbah daripada uh, majlis agama Islam Kelantan tak silap dia kata apa dia uh, satu perkara yang jarang orang kongsikan. dia kata sebenarnya dalam pada Allah Taala memerintahkan Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail bukanlah kita nak bercerita tentang penyembelihan tersebut tetapi nak memberikan kepada kita apa dia untuk kita meleburkan ego kita meleburkan rasa kepunyaan kita iaitu bila mana anak sendiri nak dikorbankan kan gitulah dileburkan kita pada kita ada harta maka kita leburkan harta kita kita infakkan harta kita kita ada jawatan maka kita buang jawatan kita itu jauh-jauh bila mana kita duduk dalam masyarakat kita duduk sama-sama dengan masyarakat kita ada harta kekayaan kita ada rumah yang besar tapi jangan sampai kita ego di mana berlakunya ibadah korban maka kita letakkan itu semua ke tepi kerana nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala hanyalah takwa. Ego kita, kehebatan kita, harta kita, jawatan kita hanyalah sementara. Itu antara ibrah yang diberikan oleh Nabi Ibrahim dengan mengorbankan anaknya sendiri demi untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cukup setakat itu saja. Mohon maaf atas kesalahan silap sepanjang bersama dan juga atas masalah teknikal yang berlaku mohon diberikan kemaafan setiap itu yang baik datang daripada Allah Taala kelemahan adalah khilaf diri saya sendiri semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengikatkan hati-hati kita dengan keimanan dan juga ketakwaan kepadanya dan merezekikan kita dapat terus istiqamah melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala a'udzubillahi Rajim. bismillahirrahmanirrahim سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته